Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera semua. Okay, jumpa lagi kita. Okay, untuk mempelajari sejarah tingkatan 2 bab 5 yang bertajuk Kesultanan Melayu Melaka. Okey. Jadi bersama saya Cikgu Anas. Hari ini kita akan pergi ke satu fasa seterusnya dalam ketamadunan Melayu. Okey. Apabila sebelum ini kita lihat tentang Kerajaan Alam Melayu. Okey. Hari ini kita lihat perkembangan, okey, kesinambungan daripada alam Melayu tersebut. Baik, dalam bab ini kita akan belajar 3 perkara. Okay. Perkara yang pertama, kita akan belajar tentang pengasasan Kesultanan Melayu Melaka. Okay. Apakah faktor pembukaan Melaka, okay. Siapa pengasasnya. Okay. Yang kedua, kita akan belajar tentang kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Okay. Aspek serta faktor kegemilangan Melayu Melaka ini. Dan sekarang kita akan lihat pengakhiran Kesultanan Melayu Melaka. Baik, pertama sekali kita lihat pengasasan. Seperti yang kita maklum, pengasasan itu bermaksud permulaan ataupun pembukaan, okay, sesuatu. Jadi kita akan lihat pengasasan Kesultanan Melayu Melaka ni melalui beberapa perkara. Okey, pertama sekali kita lihat kronologi, okay, pembukaan Kota Melaka ini. Pertama, yang seperti kita maklum, okay, Melaka ini diasaskan oleh Parameswara. Okay. Sedikit tentang Parameswara ini. Okay. Okay, Parameswara ini, kalau ikutkan riwayat sejarah Melayu, okay, Parameswara merupakan seorang putera raja yang berasal daripada Palembang, okay, dan terlibat dalam peperangan bersama dengan kerajaan Majapahit ketika itu. Okey. Jadi Parameswara ini ketika berlaku situasi tersebut, Parameswara mencari perlindungan di Temasik, okey, yang pada ketika itu berada di bawah pengaruh Siam. Okey, dan ketika di Temasik, Parameswara diusir keluar daripada Temasik dan Parameswara mengundurkan diri ke Muar dan kemudiannya pergi ke Sungai Ujong dan akhir sekali singgah ataupun pergi ke Sungai Bertam. Okey. Baik. Jadi apabila tiba di Sungai Bertam itu, ada riwayat sejarah Melayu yang mengatakan bahawa tentang cerita pelanduk dengan anjing yang dibawa oleh Parameswara. Apabila pelanduk tersebut menendang anjing tersebut dan Parameswara melihat perkara itu sebagai sesuatu yang menakjubkan, jadi mereka bercadang untuk mendirikan sebuah kota ataupun kerajaan bersempena dengan nama di mana pokok tempat mereka berehat ketika itu iaitu pokok Melaka. Okey. Baik. Jadi itu serba sedikit tentang Parameswara. Okay. Kemudian seperti yang kita maklum, dia berundur dan membuat keputusan untuk mendirikan Melaka di muara Sungai Bertam. Okay. Dan pada asalnya kawasan muara Sungai Bertam ini ialah merupakan pengkampungan nelayan. Okay. Dan akhir sekali disebabkan lokasinya strategik dan apabila dia dibangunkan oleh pembesar dan sebagainya, ia berubah menjadi sebuah pusat perdagangan. Okey, ini secara ringkasnya tentang pengasasan, okey, Kesultanan Melayu Melaka. Namun demikian, apa yang kita perlu lihat sebenarnya dalam pengasasan Kesultanan Melayu Melaka ini ialah lokasi pemilihan kawasan tersebut oleh Parameswara. Okey. Parameswara datang ke Sungai Bertam itu dan memilih kawasan tersebut bukan semata-mata disebabkan dia ternampak anjingnya ditenang oleh pelanduk dan sebagainya. Okey, itu mungkin salah satu sebab dia memberi nama Melaka tersebut. Tetapi kenapa Parameswara memilih kawasan tersebut? Jadi kita akan lihat ada 4 faktor mengapa kawasan tersebut dijadikan lokasi pemilihan untuk mendirikan sebuah kerajaan. Jadi Sebab yang pertama ialah kerana kawasan tersebut merupakan laluan perdagangan antara timur dan barat. Seperti kita maklum, kawasan di sebelah timur dan barat ini menjadi kawasan di antara perdagangan China dan India, okay? Yang merupakan kuasa besar perdagangan ketika itu. Jadi laluan tersebut boleh menyebabkan Melaka untuk mengawal laluan kapal dagang di kawasan tersebut. Okay, jadi kita akan lihat apa yang dilakukan kemudian. Yang kedua ialah bentuk muka bumi yang ketika itu berbukit bakau. Okay, kalau kita lihat, kalau kita pergi Melaka sekarang lagi pun, kalau kita pergi dekat Kota Afirmosa tu, ia didirikan di atas kawasan bukit. Kita nampak kawasan berbukit. Okay. Dan kawasan berbukit bakau ini sesuai untuk dijadikan sebagai benteng pertahanan dan juga menjadi panduan kapal dagang kerana daripada jauh boleh nampak, okay, kawasan Melaka itu berada di kawasan berbukit. Okay, itu yang kedua. Yang ketiga, menjadi benteng pertahanan. Dan benteng pertahanan ini daripada pokok bakau yang berada di pesisir pantai dan juga pokok api-api, dan kedua-dua pokok ini menjadi benteng semula jadi daripada ancaman luar. Nice sekali ialah terlindung daripada angin monsun. Okay, kerana kedudukan Melaka ini di Selat Melaka dan pelabuhan ini terlindung daripada angin monsun, maka kapal dagang berlabuh dengan selamat kawasan tersebut kerana angin monsun yang datang dilindungi dengan kawasan semenanjung Malaysia serta kepulauan Sumatera. Okay. Baik. Itu empat perkara ataupun empat sebab kenapa Parameswara memilih lokasi tersebut untuk mendirikan Kerajaan Melaka. Okey, pertama laluan perdagangan, kedua bentuk muka bumi, ketiga benteng pertahanan, keempat terlindung daripada angin monsun. Baik, jadi itu serba sedikit tentang pengasasan. Okey, kita lihat siapa pengasas dan kita lihat sebab apa pengasasan ataupun pembukaan kota berada di situ. Okey, seterusnya kita ingin lihat tentang kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Okey, kita lihat apakah yang menyebabkan kegemilangan ini pertama. Okey, dan seterusnya kita lihat dari segi apa yang Melaka ini gemilang ataupun hebat ataupun maju. Alright. Pertama sekali, okey, terdapat beberapa faktor yang menyebabkan Melaka ini menjadi hebat. Pertama, kepemimpinan pemimpin. Okay, apa yang dimaksudkan dengan kepemimpinan pemimpin ini ialah pertama, raja pada ketika itu Parameswara ini datangnya daripada keturunan Raja Palembang. Okay, jadi keturunan Raja Palembang itu kalau mengikut Sulatun Salatin, okay, ia merupakan susur galuh yang amat dihormati ketika itu. Okay, kerana taraf kedudukan yang tinggi, maka ia raja ketika itu amat dihormati oleh Kerajaan Alam Melayu yang lain. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, kerana peranan yang unggul yang dilakukan ataupun yang menjadi tanggungjawab raja ketika itu. Okay, kerana raja ketika itu menjadi simbol perpaduan, menjadi ketua angkatan tentera, menjadi ketua agama Islam dan berperanan menegakkan keadilan. Jadi disebabkan peranannya yang hebat ini, ia membawa rakyat-rakyatnya untuk menjadi ke satu tahap yang hebat juga. Okay. Yang ketiga, okay, dalam kepimpinan pemimpin ini adanya daulat dan alat kebesaran. Apakah yang dimaksudkan dengan daulat? Daulat ini bermaksud satu kuasa dan kewibawaan raja sebagai pemimpin. Jadi ini bermaksud rakyat melihat raja itu seseorang yang mempunyai kuasa dalam pemerintahannya dan seorang yang beribawa untuk memimpin. Okay. Jadi dengan kedaulatan ini, okay, rakyat-rakyat dapat mengikut, okay, dapat mengikut arahan serta dapat memberi kerjasama dalam pemerintahan raja. Okay. Dan seterusnya ada alat-alat kebesaran. Jadi alat kebesaran ini sebagai simbol, okay, kebesaran sesebuah kerajaan itu. Sebagai contoh adanya cap mohor, ada nobai, ada keris, ada lembing dan ada mahkota. Okey. Dan kebanyakannya alat-alat kebesaran ini digunakan sewaktu majlis pertabalan, perkahwinan dan kemangkatan raja. Baik, itu yang ketiga. Dan yang keempat terakhir sekali ialah faktor kewibawaan seseorang pemimpin tersebut. Jadi raja ketika itu amat sinonim dengan ciri-ciri kepimpinan yang seperti adil, beribawa dan mengambil berat tentang kebajikan rakyat. Serta raja-raja ketika itu memerintah berdasarkan bidang kuasa yang terdapat dalam Hukum Kanun Melaka. Okay. Jadi disebabkan empat perkara ini, ia menunjukkan bahawa ketika itu pemimpin di Kesultanan Melayu Melaka mempunyai satu kepimpinan yang tinggi yang mampu, okay, membawa Melaka menjadi sebuah kerajaan yang hebat ketika itu. Okay, itu faktor yang pertama. Sekarang kita lihat faktor yang kedua. Faktor yang kedua ialah sistem pentadbiran. Sistem pentadbiran ni ialah sistem pemerintahan. Jadi apa yang membuatkan Melaka ini menjadi gemilang ialah apabila adanya sistem pembesar empat lipatan. Okey, sistem pembesar empat lipatan ini ialah bermaksud di mana setiap pentadbiran ada pembesar. Okay. Dia bermula daripada sultan, di bawah sultan ada pembesar berempat. Jadi di bawah pembesar berempat ada pembesar berdelapan. Di bawah pembesar berdelapan ada pembesar 16. Di bawah pembesar 16 ada pembesar 32. Itu yang kita panggil pembesar empat lipatan. Jadi di mana di setiap pentadbiran itu semakin ramai orang di dalam pentadbiran itu, okay, maka ada pembesar-pembesar yang akan melihat ataupun memerintah di kawasan tersebut. Okay. Dan nanti kita akan lihat peranan pembesar berempat. Okay. Tapi sistem pemerintahan ini dikukuhkan lagi apabila pembesar-pembesar ini diberikan tugas. Okay, sebagai contoh, tugas menjaga keamanan kawasan, tugas mengutip cukai serta tugas untuk membekalkan tenaga tentera ketika perang melalui sistem kerah. Kalau menjaga keamanan dan mengutip cukai tadi melalui sistem serah. Okay. Itu tugas pembesar. Dan pembesar-pembesar ini diberikan kawasan kepada mereka sebagai tanda untuk mendapatkan sokongan pembesar ini untuk mewujudkan pentadbiran yang mantap. Jadi sultan memberikan mereka kawasan sebagai tanda terima kasih dan untuk memastikan mereka memberi sokongan kepada sultan. Okey, jadi kawasan-kawasan tersebut dikenali sebagai kawasan pegangan, okey, kawasan jajahan dan kawasan pemakanan. Okey. Baik, itu sistem pentadbiran. Ini bermaksud melalui sistem pentadbiran ini dia berjaya membantu Melaka menjadi sebuah kerajaan yang hebat. Okay. Ada pemimpin yang hebat pertama, kemudian adanya sistem pentadbiran yang hebat. Okay. Yang ketiga adanya sistem perundangan yang hebat. Okay. Sistem perundangan dalam Kerajaan Melayu Melaka, Kesultanan Melayu Melaka ini, mereka mempunyai 3 undang-undang bertulis ketika itu. Okay. Yang pertama ialah Hukum Kanun Melaka. Okay. Dalam Hukum Kanun Melaka ini terdapat 44 fasal yang berkaitan dengan hak keistimewaan, okay, tanggungjawab raja dan pembesar. Okay, terdapat juga hukum Islam tentang perkahwinan, tentang kekeluargaan, urusan jual beli dan sebagainya. Jadi Hukum Kanun Melaka ini ditulis semasa pemerintahan Sultan Muzaffar Shah. Baik. Jadi disebabkan rakyat mengikut Hukum Kanun Melaka ini, ia dapat menjamin keselamatan rakyat ketika itu. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, terdapatnya Undang-Undang Laut Melaka kerana Melaka ini terkenal dengan perdagangan ketika itu, maka adanya Undang-Undang Laut Melaka yang berkaitan dengan peraturan pelayaran dan perdagangan. Dalam undang-undang ini ada 25 fasal yang menerangkan tentang perniagaan, peraturan laut, okay, tata cara berjual beli, okay, Dan ada juga tentang tanggungjawab nahkota, anak tapas, syah bandar. Dan Undang-Undang Laut ini telah membuatkan perdagangan, aktiviti perdagangan di Melaka berjalan dengan lancar. Okay. Dan sekali terdapat juga Undang-Undang Adat. Undang-Undang Adat yang diguna pakai di Melaka ketika itu ialah Adat Temenggung, okay, yang diasaskan oleh Datuk Ketemenggungan. Dalam undang-undang ini berkaitan dengan sistem pemerintahan, pewarisan tahta, perkahwinan, pewarisan harta, perundangan. Dan melalui sistem ini, melalui adat ini juga, sistem penggantian sultan, iaitu tahta kerajaan diwarisi oleh anak lelaki yang sulung. Okay. Jadi perkara ini membolehkan sistem pemerintahan dan pewarisan tahta dalam Kesultanan Melayu Melaka itu dilakukan secara teratur. Maka kombinasi tiga undang-undang ini telah membuatkan satu sistem perundangan yang bagus, dan kombinasi ketiga-tiga faktor ini daripada pemimpin yang hebat, daripada pentadbiran yang mantap dan sistem perundangan yang hebat membuatkan Melaka ini menjadi satu kesultanan ataupun kerajaan yang hebat, gemilang satu masa dahulu. Okay. Alright, kita dah lihat apa sebab kegemilangan dia dan mari kita lihat kehebatannya. Okey, sebelum kita lihat kehebatan kegemilangannya, kita lihat pembesar empat lipatan, iaitu pembesar berempat ini adanya bendahara, penghulu bendahari, temenggung dan laksamana. Okey, dan di sini ada terdapat dia punya tugas-tugas. Okey, sebagai contoh bendahara penyiasat raja, penghulu bendahari mengutip hasil ufti, temenggung ketua polis, laksamana ketua angkatan laut dan sebagainya. Okey, yang ni boleh rujuk juga dalam buku teks. Baik, sekarang kita lihat aspek kegemilangan Melaka. Okey, aspek kegemilangan Melaka ini ada 5. Okey, apa yang dimaksudkan dengan aspek? Aspeknya adalah cabang. Kita nak lihat di mana hebatnya Melaka ini, kita lihat dalam beberapa cabang aspek ini. Okey, pertama sekali kita lihat kehebatan Melaka ini dari segi ataupun daripada aspek pembentukan empire. Bermaksud kita nak lihat Melaka ini dia bukan saja daripada satu kota yang kecil, bagaimana ia boleh berkembang menjadi satu kesultanan ataupun satu empire yang besar. Okey, pertama sekali kita lihat cara pembentukan empire ini, bagaimana Melaka menyebarkan empirenya. Pertama melalui penaklukan. Apa yang dimaksudkan penaklukan? Okay, penaklukan ini dilakukan untuk menjamin keselamatan dan kemakmuran Melaka, dan penaklukan ini apabila mereka menakluk kawasan-kawasan yang berdekatan, contohnya kawasan Pahang, Terengganu, Kelantan. Okay. Dan sehingga di Sumatera, okay, adanya kawasan Siak, Rokan, Kampar dan Rupat. Okay. Kedua, penaklukan ini dibuat melalui perkahwinan, okay, antara Sultan Melaka dengan puteri diraja kerajaan lain, okay, dan perkahwinan ini merupakan lagi hubungan dengan empire lain. Okay. Seterusnya naungan. Okay, terdapat kerajaan lain yang rela bernaung di bawah Kesultanan Melayu Melaka. Jadi raja yang berada di bawah naungan Melaka ditabarkan oleh Sultan Melaka. Okey, antara kerajaan yang rela bernaung ialah Lingga, Patani dan Kedah. Okey, jadi ada beza penaklukan. Penaklukan ini apabila Melaka sendiri yang menakluk. Tetapi kalau naungan ialah kerajaan itu rela untuk berada di bawah naungan Melaka. Jadi apabila ada kerajaan-kerajaan ini, negeri-negeri ini yang datang untuk bernaung di bawah Melaka dan ada kawasan yang ditakluk Melaka, maka empire Melaka ini menjadi besar. Okey. Jadi kita lihat apa kepentingan pembentukan empire ini pula. Pertama, untuk luaskan empire dan meluaskan empire. Itu dari segi politik. Okay, untuk mengukuhkan hubungan kerajaan yang lain dan juga menyekat pengaruh luar daripada mengganggu kawasan ini. Sebagai contoh, menyekat daripada Siam, Majapahit dan Pasai. Okay. Yang kedua, daripada sudut ekonomi, okay, untuk supaya dapat menerima hadiah dalam bentuk wang, emas, okay, dan bantuan ketenteraan, dan juga dapat bekalan hasil pertanian dan sebagainya di Pelabuhan Melaka. Dan yang akhir sekali, kesan ataupun kepentingannya adalah untuk berlakunya asimilasi dalam budaya serta untuk membentuk masyarakat yang majmuk. Okay, itu kepentingan pembentukan empire ini. Dan kita lihat juga pembentukan empire ini, okay, pentadbirannya mempunyai tiga peringkat, iaitu peringkat pusat, peringkat naungan dan peringkat jajahan. Okay, peringkat pusat maksudnya berada di Melaka lah, di kawasan Raja bersemayam. Peringkat naungan ialah kawasan yang seperti kita tahu, sebut tadi, yang menaungi, yang mengakui ketuanan Melaka dan mereka menghantar ufti. Dan pentadbiran kawasan jajahan ialah apabila pemerintah itu dilantik oleh Sultan Melaka sendiri. Okay. Baik, jadi itu yang pertama. Kalau kita dengar kehebatan Melaka ini, okay, dari seluruh empire-nya, daripada satu kawasan di Sungai Bertam itu, ia berkembang sehingga ke Sumatera, sehingga ke Kedah, sehingga ke Terengganu dan sebagainya. Okay. Okey, sekarang kita lihat kehebatan ataupun kegunaan dari segi penyebaran Islam pula. Okey, dari segi penyebaran Islam, cara-cara penyebaran Islam ketika itu yang dilakukan oleh Melaka ialah pertama pengislaman pemerintah. Okey, sewaktu itu tahun 1414 Sultan Iskandar Shah diikuti oleh pembesar telah memeluk Islam. Okey. Yang kedua, Sultan Muzaffar Shah telah menjadikan agama Islam sebagai agama rasmi di Kesultanan Melayu Melaka. Okay, itu dari sudut pemerintah. Kedua, agama Islam juga disebarkan melalui perkahwinan. Okay, perkahwinan Sultan Mansur Shah dengan Raja Siam. Ketiga, peranan ulama, peranan mubaligh, okay, yang datang daripada Arab dan sebagainya. Dan seterusnya, daripada perdagangan, okey, orang-orang Arab, India, China datang untuk berdagang dan mereka menyebarkan Islam, okey, dan akhir sekali melalui perluasan kuasa apabila Melaka menyebarkan melalui negeri-negeri yang ditakluk ataupun negeri-negeri yang dinaung, okey, maka mereka juga memeluk Islam. Okey, jadi itu kehebatan Melaka ini, okey, daripada pemerintah, peranan ulama, daripada pedagang, dan daripada perluasan kuasa itu mereka berjaya untuk menyebarkan agama Islam. Okay, jadi apa kesan kehebatan Melaka itu apabila ia menjadi tumpuan ulama? Okay, ulama datang dan pendakwah datang untuk menjalankan aktiviti dakwah di situ. Kedua, menjadi tempat pembelajaran agama. Ketiga, menjadi pusat persuratan agama Islam, karya-karya daripada Arab, daripada Parsi. Keempat, pemerintahan dan pentadbiran ketika itu dimasukkannya undang-undang Islam, okay, yang terdapat dalam Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka. Jadi itu kesan, okay, apabila Melaka ini menjadi pusat penyebaran agama Islam. Okay, itu kehebatan Melaka yang kedua. Kehebatan Melaka yang ketiga ialah apabila ia menjadi pusat perdagangan yang hebat. Okay, pusat perdagangan yang hebat. Okey. Macam mana Melaka boleh menjadi pusat perdagangan yang hebat? Ada beberapa faktor. Faktor yang pertama ialah kerana kedudukan Melaka yang strategik. Okey. Ini menyebabkan laluan Melaka berjaya mengawal laluan perdagangan antara China dan India. Okay. Yang kedua, Melaka menjadi sebuah perdagangan, pusat perdagangan yang hebat apabila ia berjaya menjadi pusat pengumpulan dan pengedaran barang. Okey, seperti barang yang diedarkan, emas, timah dan lain-lain, dan barang yang dibawa masuk pula adanya barang daripada China, okey, seperti tembikar, batu delima dan lain-lain, okey. Jadi ia menjadi sebuah kawasan pengumpulan barang kerana ia dilalui pedagang-pedagang daripada India dan China. Okey, yang ketiga, ia sentiasa dikunjungi oleh pedagang dari luar alam Melayu juga, seperti pedagang Arab, China dan Gujarat. Okay. Dan akhir sekali, Melaka juga menjadi, di samping menjadi pusat perdagangan, ia menjadi pusat perkapalan. Okay, kerana terdapat kemudahan-kemudahan di Pelabuhan Melaka. Okay. Baik, jadi itu tiga kehebatan Melaka. Okey, yang pertama pembentukan empire yang hebat, kedua Melaka hebat dalam penyebaran agama Islam, ketiga Melaka hebat dari segi pusat perdagangan. Okey. Kemudian ada lagi dua kehebatan Melaka ini kita lihat daripada aspek pengurusan perdagangan. Okey, mengapa ini dikatakan hebat? Kerana yang pertama, di pelabuhan tersebut adanya Syah Bandar. Okey, Syah Bandar inilah yang menguruskan pelabuhan yang ada dengan teratur. Okey. Jadi apa tugas Syah Bandar ini? Tugas-tugasnya ialah menguruskan pasar dan gudang, menjaga kebajikan dan keselamatan pedagang. Okey. Dan Syah Bandar juga bertanggungjawab memeriksa alat penimbang, sukat, mata wang dan menjadi hakim di pelabuhan. Disebabkan ada Syah Bandar ini, pengurusan Melaka di pelabuhan Melaka dilakukan dengan teratur. Yang kedua, terdapatnya cukai perdagangan. Okey, cukai perdagangan ini ada dua, cukai rasmi dan cukai tidak rasmi. Jadi antara cukai rasmi itu ialah cukai import yang dikenali sebagai panduan. Okay. Dan ia berbeza-beza dengan kerajaan-kerajaan yang lain. Okay. Dan kedua, cukai tidak rasmi, iaitu bentuk hadiah. Okay. Daripada pedagang-pedagang yang ingin memberi hadiah. Okay. Yang sama nilainya dengan cukai 5%. Okay. Jadi ada dua, cukai rasmi dan cukai tidak rasmi. Baik, yang ketiga ialah adanya sistem mata wang. Okay, perdagangan di pelabuhan Melaka ketika itu ada dua cara. Yang pertama melalui pertukaran barang ataupun menggunakan mata wang seperti jongkong timah, serbuk emas dan sebagainya. Baik, dan sekali, yang keempat ialah orang laut. Okay, di kawasan perdagangan ataupun pelabuhan Melaka, terdapatnya orang laut iaitu orang yang memberi taat setia kepada raja dan memainkan peran yang penting dalam mengekalkan kestabilan kerajaan. Okey, apa tugas orang laut ini? Mereka merupakan pelayar dan penunjuk arah kepada pedagang. Yang orang laut bertanggungjawab sebagai tentera untuk menjamin keselamatan pedagang. Okey. Jadi itu orang laut. Dan yang terakhir, kelima, kemudahan pelabuhan di Melaka. Okey, kemudahan pelabuhan yang ada. Okey, pertama adanya gudang menyimpan barang. Adanya kemudahan pengangkutan, ada bekalan makanan, ada khidmat membaki kapal, tempat penginapan dan sebagainya. Maka pengurusan perdagangan di pelabuhan Melaka ketika, kalau kita panggil sekarang, memang tip-top dan itu menjadikan satu aspek kegemilangan ataupun kehebatan Melaka yang orang kenal. Okey. Dan sekali kita lihat kehebatan ataupun kegemilangan Melaka ini dari segi hubungan luar. Hubungan luar ini bermaksud hubungan Melaka dengan kerajaan luar. Okey, ada dua. Yang pertama dalam Kerajaan Alam Melayu, okey, adanya hubungan dengan Kerajaan Pasai, Kerajaan Demak, Kerajaan Majapahit dan Makassar. Dan hubungan-hubungan ini atas dasar yang pertama sama taraf, kedua untuk berkongsi pendapat, ketiga berbincang hal ehwal Islam, keempat untuk dasar perdagangan dan penyebaran Islam. Baik. Dan akhir sekali dengan kerajaan luar seperti China, Siam, Ryukyu dan lain-lain, mereka menjalinkan hubungan diplomatik, persahabatan dan perdagangan. Jadi detailnya yang ini boleh rujuk buku teks. Okey, maka kehebatan ini ialah merupakan salah satu kegemilangan Melaka yang berjaya membuat hubungan dengan kerajaan luar. Okey, jadi ada lima kehebatan ataupun kegemilangan Melaka. Yang pertama tadi, pembentukan empire. Kedua, penyebaran agama Islam. Ketiga, pembentukan pusat perdagangan. Keempat, pengurusan perdagangan. Dan kelima, hubungan luar. Baik. Maka itu kegemilangannya. Sekarang kita lihat pula pengakhiran Kesultanan Melayu Melaka. Okey. Seperti yang kita tahu, ada satu fasa di mana Melaka mula jatuh ataupun berlaku keruntuhan dalam Kesultanan Melayu Melaka. Jadi dalam ini kita akan lihat empat perkara. Yang pertama faktor dalaman, kedua kita lihat serangan Portugis, ketiga kita lihat strategi Melaka dan keempat kita lihat usaha untuk mengembalikan semula. Okey, baik, pertama sekali kita lihat, okey, apa yang berlaku sebenarnya yang menyebabkan kejatuhan Melaka ini. Okey. Jadi ada terdapat dua sebab, iaitu menjadi kejatuhan Melaka ini disebabkan oleh dua sebab utama, iaitu faktor dalaman dan kedua disebabkan serangan Portugis. Jadi dalam faktor dalaman itu ada dua puncanya. Pertama, masalah kepimpinan, kedua masalah perpaduan. Apa yang dimaksudkan dengan masalah kepimpinan ini ialah apabila ketika itu disebabkan oleh kelemahan Sultan Mahmud Shah dan pembesar dalam pemerintahan. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, berlakunya amalan pilih kasih dan rasuah serta penyelewengan dalam pentadbiran. Dan ketiga ialah berlakunya perbalahan dalam kalangan pembesar. Jadi berlaku masalah kepimpinan tersebut. Dan kedua, apabila berlaku masalah kepimpinan di bahagian atasan, maka wujud pula masalah perpaduan dalam kalangan rakyat. Pertama, rakyat mula tidak bersatu padu. Kedua, berlakunya persaingan antara pembesar-pembesar Melaka yang menyebabkan perpecahan kerana ada orang menyokong pembesar itu, ada orang menyokong pembesar ini. Dan ketiga, askar upahan dari luar yang tidak taat dan setia kepada Melaka. Maka kedua faktor dalaman ini menjadi punca pergolakan Melaka dan menyebabkan ketidakstabilan dari segi politik. Baik. Jadi selepas itu pula berlaku pula serangan Portugis. Okey, yang menjadi sebab keruntuhan Melaka ini. Okey, pertama kita kena lihat apa matlamat Portugis ini datang ke Melaka. Okay, pertama kerana untuk mereka mengawal perdagangan rempah, terutamanya kerana ketika itu rempah amat berharga. Kedua, untuk mereka menyebarkan agama Kristian. Ketiga, untuk mereka menghapuskan penguasaan pedagang Islam di alam Melayu. Okay, jadi itu matlamatnya untuk mereka datang ke Melaka. Maka permulaannya, okay, hubungan ini terjalin apabila Lopes de Sequeira datang ke Melaka untuk memulakan hubungan Melaka dan Portugis pada tahun 1509. Okay. Jadi itu yang pertama. Kemudian mereka datang lagi untuk berunding. Okay. Namun rundingan mereka untuk memulakan hubungan antara Melaka dan Portugis itu gagal. Maka apa yang berlaku? Okay. Portugis dengan pimpinan Alfonso de Albuquerque, okay, telah menyerang Melaka sebanyak 3 kali, iaitu pada tahun 1511, pada tahun 1511, iaitu pada 25 Julai, 10 Ogos dan 24 Ogos. Okay, dan akhir sekali Melaka jatuh ke tangan Portugis. Okay, selepas 3 kali serangan tersebut. Baik. Jadi sewaktu serangan tersebut itu, kita nak lihat juga apa strategi yang Melaka gunakan untuk menghadapi Portugis. Jadi sebenarnya kalau kita lihat kehebatan Melaka ketika itu, sebenarnya ia amat hebat dalam mempertahankan Melaka. Semangat juang mereka itu melalui strategi-strategi yang kita akan lihat ini. Okey. Ia bukanlah seperti yang kita jangkakan bahawa Melaka tewas kerana senjata yang tidak moden, okay, dan sebagainya. Bukan. Kerana berperang menggunakan keris sahaja, bukan. Okay, jadi kita lihat strategi Melaka untuk menghadapi serangan Portugis. Okay, yang pertama, Melaka menggunakan lancaran dan perahu berapi. Okay. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, di pesisiran pantai, mereka membuat pertahanan menggunakan kayu kayan dan pelbagai meriam. Okay. Serta mempunyai peti-peti yang berisi serbuk peluru. Keempat, tembakan meriam bertalu-talu daripada pantai. Dan kelima, mereka juga menggunakan tentera bergajah untuk menewaskan Portugis. Baik, jadi itu antara strategi Melaka dalam menghadapi Portugis. Dan selepas Portugis menakluk Melaka, iaitu pada 25 Ogos tahun 1511, maka berakhirlah Kesultanan Melayu Melaka yang berpusat di Melaka. Okay, maka Sultan Mahmud ketika itu berundur ke Bintan dan mendirikan dan bersemayam di sana. Okay. Dan ketika baginda bersemayam di Bintan, baginda cuba untuk mendapatkan semula kedaulatan Melaka dengan menyerang Portugis. Okay. Dan serangan itu berlaku di antara tahun 1515 hingga 1519 selama 4 tahun. Mereka Sultan Mahmud telah melancarkan 3 kali serangan. Okey, namun gagal untuk mendapatkan Melaka. Dan pada tahun 1526, okey, Portugis telah menyerang pusat pemerintahan Sultan Mahmud di Bintan. Okey, dan akhirnya Sultan Mahmud terpaksa berundur ke Kampar pada tahun 1528. Okey. Jadi di situ kita lihat sebenarnya berlaku, okay, tindak balas semula untuk mendapatkan kedaulatan Melaka daripada Portugis, okay, namun gagal. Maka berundurlah Sultan Mahmud ke kawasan yang lain. Dan sebenarnya perjuangan mengembalikan kedaulatan Melaka ini tidak terhenti di situ, kerana ia akan bersambung dengan kesultanan ataupun sultan-sultan lain yang kita akan belajar dalam bab yang seterusnya. Okay. Baik, jadi kita telah habis pada lebar cerita tentang Melaka dan kita telah lihat pertama pengasasan Kesultanan Melayu Melaka. Kedua, kita dah lihat kehebatan Melaka ini yang menjadi sampai hari ini kita sebut-sebut tentang kehebatan Kesultanan Melayu Melaka. Dan sekali kita telah lihat bagaimana dan apakah punca yang menyebabkan Kesultanan Melayu Melaka ini berakhir. Okay. Maka sebelum saya mengakhiri, ingin saya ingatkan kepada kita semua bahawa kita harus berbangga sebenarnya dengan apabila kita melihat kehebatan Melaka satu masa dahulu dan sehingga hari ini masih ramai lagi orang yang melihat, okay, kehebatan Melaka ini melalui kajian sejarah dan sebagainya. Okay. Jadi janganlah kita rasa terhina ataupun rasa malu apabila orang mengatakan bahawa Melaka ini dijajah dan sebagainya. Namun kita perlu sediakan fakta-fakta, kita perlu sediakan ilmu-ilmu untuk kita menepis segala tomahan orang terhadap Kesultanan Melayu Melaka ini. Jadi itu sahaja hari ini, kita jumpa lagi. Terima kasih.